Dan setakat ini kita punya training dan pelajar-pelajar kita dari segi employability lebih daripada 90% dapat kerja. Kerana they are highly in demand because they are specially trained for certain skill and for certain industry. So inilah daripada kita belajar-belajar lepas kita cakap kita tak dapat kerja, unemployment. Kita skill melalui akademi-akademi yang kita sediakan, melalui latihan-latihan yang kita sediakan, lebih daripada 90% pelajar-pelajar akan mendapat employment. So kena ada lah keyakinan pada institusi-institusi yang ada. Sebiasa saya cakap kini sikit sebiasa Hua Qing 很多他们没有兴趣去 大学还是没有能力去大学，因为没有兴趣读书。 他们应该借这个机会进我们的青年体育部所主办的 debate training courses 因为我们没有种族偏差 我们也没有给任何一个 restriction 跟扩大 反而 一大部分进来我们这个 training 都是拿到有工作，但是因为很多 华勤啊，他们因为可能政府的 program 他们没有信心，他们beliau-beliau Cina dia anggap ini kerajaan yang untuk orang Melayu saja, so dia orang ada inisiatif untuk buat permohonan. Tapi kita satu keluarga Malaysia, sekali lagi saya ingin menekankan bahawa kita mahu semua orang-orang Malaysia yang mempunyai minat, yang mempunyai bakat, yang bernekat untuk berjaya untuk membuat permohonan. Saya rasa masa kat China kurang untuk pergi minta untuk minta masuk. Ya. Sekarang kalau ikut persentage setiap tahun berapa orang yang mengambil lagi? Persentage sekarang China. Persentage? Oh, kita tak ada kata persentage ni, tapi yang setakat yang ada ni saya rasa dalam about 1% je. 1% aja. Kurang daripada masyarakat kurang, India. Ya, kurang. Masyarakat India lagi lebih ramai daripada masyarakat China. Saya India dalam jadi 5 kalau masyarakat India about 3% gitu.